Boleh. Okey, isi lah. Sini. Oh, sini lah. Mana dia? Mana dia? Naik itu, naik itu, naik itu. Go, go, go. Itu kalau real life tu keluar tak hijau kat buntut. Aduh, aku cara kira je. Kenapa cikgu risau ke situ? Yang keronyok tu. Tu tadi aku kena hantam ramai-ramai je. Kau baliklah sampai kat muka dia. What are you doing? Bang. Nope. DBS tak ke? DBS di sini ada. Mungkin ada batu ada. Batu mana ada? Kakak dia balik, balik. Oh, bapak dia sakit. Paruh nyawa. Oh, hilang. Nah, aku dah balik. Nah, make it. Aku dah make it. Bu, nyawa. Allah. Nak. Oi, sakit kau pula. Tai kucing. Dia satu tibia ni, aku rasa ni dekat pokok ni. Double back. Eh, main jom. Main tu bawah jom. Nice. Yeah. Jom. Eh, seorang ada belakang kiri. Ada belakang kiri. Giga. Headshot. Ada peluru hijau sikit. Tak ada lah. Tak ada lah. 43-0. Ya, demo gila. Kau ada DBS ni. Aburu baka fran. Aburu baka tons this kind. Sampai cikgu. Ya. Cikgu. Errere. Jangan. Dia nak pijak aja. Dia nak keluar. Aku tumbuk motor aku, Mat. RZ ni, wey, Panther. Kau jangan main tumbuk motor pula. Cikgu blue, cikgu. Nah. Cepat. Mana weh? Meletup siap motor. Ini depan ni ada orang. Ni depan ni. Mana ada orang? Benda tu mana weh? Dah expired dah. Tak ada dah. Tak ada. Dah tak ada dulu. Mana ada tu? Tak, semalam ada. Sumpah. Weh, kena goreng siap. Kena goreng tu. Dia gerak-gerak naik motor. Motor dah meletup dah. Motor dah meletup dah. Dah kena pijak ah. Tu nampak motor. Alamak. Dua kena. Aku flank. Ala, bi peluru. Tolong. Mana? Ni batu tu. Habis. Boleh je kena dua orang. Habis. Habis? Sini. Sudah tembak lain. Habis ya? No. Tak, ni terus mati je ni. Ada lagi kau rasa ni. Depan ni. Depan aku ni ada dua orang tadi. Aku dah kena dua-dua situ. Aku dapat key. Zah, kau kena kejar lah. Tak ada.
apa bak? Arma bak. Arma bak. Kerere. Mak takut meh. Orang ada orang ada orang. Aduh aduh aduh. Mak datang lah. Eh bu bu ni. Bu ni ramai bu. Bu rumah sini bu. Oh kat bukit. Oh rumah simpang lah. Mabak, jom, jom, jom. Jom, jom. Bu, lepuh. Rumah bak, langgar, langgar, mabak langgar. Mabak pun ada. Tu, semua kanan tu. FBI, open up! Cepat dah! Bom! Oh shit, not good. Eh, bom, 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 keluar! Ah, kena juga, siap! Eh, masuk dalam. Alamak. Cepat, cepat. Sabar, sabar. Angkat je, angkat, angkat je. Dia kat sini, ya. Angin tak nak. Angin kan macam jauh pun tu dekat je boleh. Dia dekat. Tapi jauh. Nice. Dia nak balik bom sini. Ya, ya, ya. Aduh, aduh, aduh. Jom, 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 jom. Ya Allah. Dia masuk. Dia masuk, dia masuk. Dia dekat mana? Kat luar ni, TPP ni. Mark the location. Tutup, kalau lompat dia jangan jauh. Jangan jauh, jangan jauh. Mark the location. Kat batu. Nope. Ya Allah. Oh, kenapa? Weh, angkat aku weh. Tak angkat aku terus weh. Kak Ben, angkat Ben. Tak ada api. Kau dah minyak lah. Bukan, aku nak balik. Ada lagi eh? Nak lompat. Tak kena dekat. Ada yang balik bom. Biar, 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 biar. Jahil lah. Dapat, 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 dapat. Baik. Nanti baik tak mati terus tu. Kalau mati terus murung buat video macam Aikal. Ya. Jom, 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 jom. Kena motor. Tu ada orang dia. Bergerak bu, bergerak bu. Gerak weh. Minyak tak ada boh. Bawa juga, bawa juga, bawa juga. Minyak tak ada boh. Boh. Terbang terawang cikgu. Terbang cikgu. Masa tak jalan. Ih, tak boleh dia motor ni, motor ni, motor ni tak boleh terbang Ruben. Boleh. Okey, siap. Dia tak ni. Ini gapo ni? Apa ubat ni? Dah, ni gapo ni? Oh, okey. Gapo? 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 Ha, ha, ha. Oh, gangga. Tin tin tin. Mana dia kan? Tin tin. Oh, wasi. Tin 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 tin. Mana dia? Mana dia? Hello, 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 hello. Hello, hello. Awak macam pasrah. Awak okey tak okey? Dah, dah. Ha. Gapo dia perang itu? Hello, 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 hello. Okey tak okey? Dia cakap tadi. Hello, hello. Hello, hello. Ha, hello. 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 Orang Malaysia ke? Oh, hello. Betul. Ha? Where are you? Look at this dude. Yeah, bawa bawa dia kereta dia jalan. Bang, naik kereta bang. Naik kereta, naik kereta, naik kereta. Go, go, go. Yeah, boy. Bye, have a great time. Ha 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 ha
lu, dia bawa gitu ya, lari. Mati. Tak letup, kalau relax mati. Kalau relax mati betul-betul. Relax mati tu. Dia baik game. Oi, dua orang tu. Dua orang sini, dua orang. Tak nampak dah kan? Tak, ada dua orang siap camping situ. Tak, ting. Bawa batu, bawa batu. Dua orang. Terkejut siap kambing. Tinggal seorang, tinggal seorang. Tinggal last yang tadi, budak tadi tu. Nek kereta tu. Ah, tu. Ini dia. Mana pergi mana? Dia mana? Dekat pokok. Oh, Cina. Siau mah, patut dia tak faham kita. Ya Allah, lambat aku umbat dekat awak eh. Bon. Wee. Tapi kalau relax aku rasa mati budak tu ah. Yalah. Thank you.